takwilan ni diterima dalam semua hadis yang ada kesan sebagai contoh, contoh kes Nabi pegang kaki Aisyah dalam solat mazhab Syafi'i takwil bahawa Nabi pegang kaki Aisyah berlapis dengan semut. Ini bos buku yang dilarang daripada disebarkan di negeri Johor eh. Jom kita tengok apa yang saya sebut dalam buku ni. Allah tutup kamera. Sorry bos. Jangan eh. Tunggu sekejap, wahai kasih, tunggulah sampai hujan teduh, lagu indah, lagu. Okey. Di dalam muka surat 121. Saya sebutkan keempat. Lelaki menyentuh wanita tanpa sebarang lapik sekalipun isterinya. Perbuatan tersebut membatalkan wudhu kedua-duanya. Maksudnya suami ataupun isteri. Lelaki ataupun perempuan. Maksud perempuan lain ialah perempuan yang halal berkahwin. Hal ini berdasarkan firman Allah dalam menerangkan perkara-perkara yang mewajibkan wudu aula mastumun nisa ini dalil mazhab at syafi'i eh? atau kamu bersentuh dengan perempuan surah an-nisa ayat 43 Ulama mazhab Asy-Syafi'i menyatakan perkataan al-lamsu di situ membawa maksud bersentuhan. Oleh itu apa sahaja sentuhan kepada wanita akan menyebabkan terbatal wudu. Tetapi pendapat ini tidak kukuh. Ini saya sebut eh. Kerana pelbagai bukti yang lain telah menjelaskan bahawa menyentuh wanita semata-mata tidak membatalkan wudu. Di dalam Sahih Al-Bukhari, Aisyah bercerita, "Kuntu anamu baina yadayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rijlayya fi qiblatihi. Fa idza sajada ghamazati, ghamazani, ghamazani. Fa qabattu rijlayya. Fa idza qama basattuhuma." Aku pernah tidur di hadapan Rasulullah SAW dalam keadaan kedua-dua kakiku di hadapan Kaabah. Baginda. Dan baginda sedang menunaikan salat. Lalu apabila baginda hendak sujud, baginda memegang kakiku. Lalu aku pun menarik kakiku untuk membolehkan baginda sujud. Apabila baginda bangun, aku lunjurkan semula kedua-dua kakiku. Daripada Aisyah juga. Kita baca terjemahan dia. Aku kehilangan Rasulullah pada suatu malam. Di tempat tidurku aku meraba-raba mencari baginda. Lalu dua tanganku tersentuh belakang kakinya. Dan baginda di dalam masjid sedang sujud menunaikan salat. Kedua-dua kaki baginda itu ditegakkan dan baginda membaca Ya Allah aku mohon perlindunganmu dan, dan dari kemurkaanmu. Sehingga habis. Zahir dari kedua-dua hadis ini jelas menunjukkan Nabi pernah menyentuh Aisyah ketika baginda menunaikan salat. Demikian juga Aisyah juga pernah menyentuh Nabi ketika baginda menunaikan salat. Jika sentuhan antara lelaki dan wanita itu membatalkan wudhu, sudah tentu Nabi akan membatalkan salatnya disebabkan wudhu baginda terbatal kerana baginda telah disentuh oleh Aisyah. Para ulama dari mazhab Asy-Syafi'i mengemukakan jawapan terhadap hadis ini. Namun, jawapan mereka dianggap lemah oleh ulama mazhab lainnya. Iaitu mereka berpendapat barangkali sentuhan yang berlaku antara Nabi SAW dan Aisyah itu berlaku dengan berlapik. Alasan ini dianggap lemah oleh ulama mazhab lain sehingga Asy-Syaukani Al-Imam Asy-Syaukani berkata, takwilan ini merupakan takalluf dan bersalahan dengan zahir dalil. Dr. Wahbah Az-Zuhaili bang. Dr. Wahbah Az-Zuhaili yang merupakan tokoh Syafi'iyah moden dalam tarjihnya mengatakan bahawa penolakan ulama syafi'i mengenai hadis menyentuh kaki dengan mengatakan kemungkinan berlapik adalah sengaja diada-adakan dan bertentangan dengan realiti yang berlaku. Menurutnya lagi, yang paling rojih ialah pendapat yang mengatakan bahawa menyentuh perempuan ajnabi secara tiba-tiba atau yang tidak dalam keadaan bernafsu adalah tidak membatalkan wudhu. Manakala jika bernafsu membatalkan wudhu. Tentang Ah, ha. Ini kita sebut pasal mazhab syafi'i. Saya bila buku ni, tata cara solat, mazhab syafi'i, saya sebut tentang mazhab syafi'i. Ada pendapat yang saya tak setuju, saya masukkan. Tapi saya lengkapkan juga dengan pendapat tokoh mazhab syafi'i yang lain. Tokoh mazhab syafi'i, Dr. Wahbah az Ali, sebut benda yang sama. Hujah tu tak kuat. Hujah tu tak kuat.